Kamu mau pergi keluar? Hai Rapunzel. Tengoklah, lembutnya bagai bunga. Masih kecil, anakku sayang. Kenapa kita tinggal di menara? Tahu, tapi... Betul, supaya kau selamat sayang. Memang hari ini telah tiba. Kau pasti meninggalkan rumah. Nantilah dulu. Tapi... Saya sayang, ibu lebih tahu. Ibu lebih tahu. Dengar kata ibu, di luar tak selamat. Ibu lebih tahu. Lebih makan garam, macam-macam tragedi. Pencuri, penjahat, racun pasir jerus, kanibal ular, wabahnya serangga besar. Lelaki bergigi tajam, cukup sudah. Ibu dah risau. Ibu di sini pastikan selamat. Dengarlah nasihatku, jangan berdrama, ikutlah mama. Ibu lebih tahu. Ibu lebih tahu. Ikutlah cakapku, takkan kau dapat hidup. Pakai selekeh macam budak kecil, pasti takkan berjaya. Terlalu naif, macam tak mandi, dah tak berapa pandai. Dan ibu tengok, makin kuat makan. Ibu cuma sayangkan kamu. Ibu kan faham, ibu kan menolong. Cuma satu pintaku. Rapunzel, Ya? jangan minta lagi hendak tinggalkan menara ni. Ingat ya. Baiklah, Ibu. Ibu sangat sayangkan kamu, nak. Saya sayangkan Ibu lebih. Ibu paling sayangkan kamu. Jangan lupa, ingat saja, ibu lebih tahu.